Dominasi BBN U. Kepada kita punya virtual audience. Ini adalah persembahan penghayatan yang terbaik. Awak masuk apa semua, very nice attitude apa semua, that's what I wanted to see. Awak nampak sangat comel malam ni sebenarnya. Ini daripada Nizar Fazri. Semoga masuk ke pusingan seterusnya. Hashtag Big Spice 2020 Day. Crispy, crispy, sungguh sehat dan sedap. Terima kasih kepada penaja bersama Big Stage 2020 Crispy Snack Kewaran Adabi. Dan dicurahkan oleh Kinohimitsu White Active. Masukkan kod aktif dan check out di laman sesawang my.kinohimitsu.com. Korang boleh check kat bawah seat korang semua. Kita ada goodie bag daripada Crispy. Tunjuk. Wow.